nak kongsikan satu amalan eh. Saya berbalik daripada Mekah, alhamdulillah, biasalah. Kalau pergi Mekah, kadang-kadang saya suka ziarah orang-orang alim kan? Dan saya suka ziarah orang alim sebab kadang-kadang setiap kali ziarah ada je benda-benda baru yang dia nak ajarkan. Kadang-kadang kita tanya, kadang-kadang dia ajarkan. Baru ni dia ajarkan saya satu ubat mata. Ni nak ajarkan, nak kongsikan eh. Kan? Walaupun saya ada kedai cermin mata, tapi ustaz janganlah ajar benda ni, nanti tak laku kedai cermin mata. Saya suka ajarkan sebab kesembuhan tu daripada Quran. Allah kata kan bahawa Allah menurunkan Quran ni hudan, mana syifa antaranya adalah penyembuh. Okey. Saya nak kongsikan eh. Pertama sekali dia, tapi amalan ni selepas tak selepas solat. Bagusnya kalau kita kongsikan dekat orang, orang itu insyaAllah akan menjadikan orang yang maksudnya orang yang mendirikan solat. Kalau dia kata ada orang tak sembahyang, okey, kau kena sembahyang. Barulah mujarab dia punya ni lepas solat. Dia bukan selepas solat tahajud, bukan lepas solat duha, lepas solat wajib. Selepas solat wajib eh. Ini amalan tuan-tuan guru kita terdahulu eh. Okey. Pertama sekali rapatkan jari macam ni. Apa yang jadi ni? Ada orang kadang-kadang pakai yang ni, tapi kita pakai yang ni lah. Okey, bacakan macam ni eh. Mula-mula selawat 3 kali. Selawat 3 kali eh. Selawat 3 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey, kita bacakan sini. Okey. Sini. Sini kan. Bacakan. Kemudian bacakan 3 kali ikut saya. La ilaha illallah Nurul Ain Muhammadur Rasulullah Qurratu Ain. La ilaha illallah Nurul Ain Muhammadur Rasulullah Qurratu Ain. La ilaha illallah Nurul Ain Muhammadur Rasulullah Qurratu Ain. Okay, tiupkan. Okay, letakkan kat mata macam ni, yang sendi ni. Kemudian gosokkan daripada dalam keluar. Macam ni. Okay. Boleh? Nampak tak? Tak nampak. Daripada dalam keluar macam ni. Yang ini, yang sendi ni kat dalam mata kita. Kat dalam mata, kita keluar. Okay. Maknanya kat bawah mata. Maksudnya kuku kita ni dekat kening lah kan. Kuku kening. Macam tu. Boleh? Okey. Kemudian letak lagi kat tangan. Baca surah Qaf ayat yang ke-22. Surah Qaf ayat ke-22 tu dipanjang. Ambil daripada tengah. Okey. Surah Qaf ayat ke-22 eh. Bunyi surah Qaf ayat ke-22 bermula daripada fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yaumal hadid. Maksudnya maka kami singkapkan daripada engkau tabirmu, penutupmu, lalu pandanganmu pada hari menjadi tajam. Maka kami singkapkan padamu penutup bagi mata engkau ini dan pemandanganmu akan menjadi tajam. Okay, sabukkan macam tadi. Cuba ibu-ibu, akak-akak, ayah-ayah saya buat. Okey, sekarang ni bulan Februari kan. Sebelum bulan Ramadan kita tengok dah buka cermata belum. Sebab orang tu 6 bulan dia buat, dia kata ustaz, saya 30 tahun pakai cermata ustaz. Naratu lebih. Boleh buang cermata dia. Nanti kalau saya sekali dia datang sini, saya boleh ajak dia datang sini bagi dia ceramah motivasi Quran, pengubatan Quran eh. Okey, saya ijazahkan kepada semua eh. Okey, sebut saya terima, saya ijazahkan. Okey, insya-Allah. Cuba kita buat samalah eh. Daripada awal eh. Okey. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
La ilaha illallah Nurul Ain Muhammadur Rasulullah Qurratu Ain La ilaha illallah Nurul Ain Muhammadur Rasulullah Qurratu Ain La ilaha illallah Nurul Ain Muhammadur Rasulullah Qurratu Ain. Kita tiupkan. Okay, sekali sapukan sekali. Okay, yang kedua. Fakashafna anka ghita'aka fabasaruka yaumal hadid. Fakashafna anka ghita'aka fabasaruka yaumal hadid. Fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yaumal hadid. Okay, tiupkan. Okay, sapukan. InsyaAllah. Ini saya sampaikan saja daripada tuan-tuan guru. Sebab tu kadang-kadang saya kalau ziarah-ziarah, saya suka ziarah para ulama' ni, kan? Dia turunkan banyak amalan-amalan. InsyaAllah.